Assalamualaikum dan selamat sejahtera kawan-kawan semua ya. Okey, hari ni aku nak buat satu lagi review. Review model daripada Daiwa, manufacturer Daiwa, dan dia punya model adalah model Z2020. Tapi sebelum tu aku nak ceritakan sikit lah yang aku ada buat satu Facebook group. Jadi kepada sesiapa yang berminat nak join aku punya Facebook group, aku sangat-sangat alu-alukan untuk hampa join dalam aku punya Facebook group. Hampa just type je List Ghost Fishing sama seperti mana channel aku. So selalunya dalam tu aku akan update berkenaan dengan reel, berkenaan dengan reel servicing. Kadang-kadang problem yang kerap terjadi kepada sesuatu model reel tu, dan kadang aku juga kita berceritakan tentang teknologi reel lah. Sebab semakin lama nampak macam semakin berkembang. Masih juga ada peminat-peminat reel yang lama. Aku pun akan uploadkan juga. Kadang-kadang memang akan ada orang yang minat reel yang lama. Jadi sama-samalah kita sharing dalam tu. Kalau hampa nak join, hampa nak buat pembakaran secara terbuka ke, nak tayang ikan ke, hampa nak tayang reel ke, ataupun nak minta pendapat apa-apa pun berkenaan dengan reel, tak kisah daripada segi kualiti reel ataupun daripada segi penjagaan reel, maintenance reel, dan juga pendapat bagaimana cara kita nak memilih reel. Okey, jadi aku jemputlah ramai-ramai. Kalau siapa yang menonton ni minta, kalau yang nak join Facebook group aku, aku alu-alukanlah sangat untuk hampa join Facebook group aku. Okey, kali ni kita teruskan lagi lah kita punya review. Kali ni aku bawakan reel yang kategori heavy, dan model kali ni adalah Daiwa Z2020. Okey, jom kita tengok dulu apa kat dalam kotak dia dulu sebelum kita tengok reel Okey, so dalam kotak dia akan bagi kepada kita warranty card, dan dia akan bagi pouch pada kita, dan dia akan bagi juga kepada kita manual instruction dan part list kepada kita. Yang ini adalah SLP Plus. Dia punya bag dia, dia punya sponge dia, bagi aku rasa dia okey, sedap untuk kita pakai, tebal, jadi boleh protect lah kita punya reel daripada scratches ke apa ke kan. Okey, jom kita tengok dia punya spec dulu. Okey, kat sini kita tengok dia punya teknologi yang untuk model Z2020 ni adalah model dia ada ATD drag, Ultimate Tournament drag, dan juga MagForce 3D braking system. Okey, dia punya ratio adalah 7.2:1, dan dia punya berat adalah 270 gram. Maksimum dia punya drag adalah 6 kilo ataupun 13.2 pound. Retrieve per cranking adalah 85 cm, dan dia punya bearing ada 12 plus 1 kita punya one way bearing. Untuk mainline suggestion, kalau yang dia bagi adalah Daiwa J-Braid untuk kali 8 punya. So kalau PE 2 ataupun 15 pound, lebih kurang dalam 230 meter. Okey, bersesuaian dengan heavy, yang mana kita tengok rod, pada rod medium heavy pun bermula pada 10. So suggestion dia 15. So kita boleh gunakan lebih kurang dalam 10, 15, 30. Jadi kalau kita pakai 30, berkemungkinan lebih kurang dalam 100 lebih sajalah dia punya kapasiti tali yang kita boleh muatkan. Okey, terlebih dahulu jom kita timbang dahulu reel kita. Sebab dekat kotak dia kata seberat lebih kurang dalam 270 gram lah. Jadi kita timbang dulu. Okey, lebih kurang dalam 265 gram. Jadi agak diskaun 5 gram lah daripada spek yang diberi pada kotak. Jadi agak sedikit sajalah ringan dia tu. Okey. Okey, ini adalah reel Daiwa Z2020. So bagi aku lah, pertama kali bila aku dapat reel ni, sebelum aku dapat pun aku dah tengok dalam online, dan aku dah tengok dia punya spesifikasi dia. Jadi aku agak tertarik lah untuk mencuba dia punya teknologi ataupun dia punya kualiti pembuatan reel ni. Dan bila aku tengok first impression aku sangat-sangat berkenan pada yang berwarna kuning ni. Okey, untuk pengetahuan semua,
Model Z2020 ni bukanlah bermaksud dia dikeluarkan pada tahun 2020. Sebenarnya Z2020 ni telah pun dikeluarkan pada 2010, yang mana model pertamanya adalah berwarna fully hitam. Fully hitam. Dikeluarkan pada tahun 2010 hingga tahun 2015. Dan kemudiannya pada 2016 dikeluarkan warna hitam juga, tapi dia ada line macam ni juga. Itu pada tahun 2016. 2018 dikeluarkan real Z2020, tapi dia berwarna merah, ada tulisan depths dekat atas tu. Itu adalah tahun 2018 punya. Okey, untuk tahun 2019 barulah dikeluarkan model Z2020 Yellow Limited. Jadi dia agak limited model-model ni, jadi mungkin tak banyak dikeluarkan di pasaran. Tapi buat masa sekarang masih lagi, aku tengok masih lagi available dekat Shopee ataupun dekat kedai-kedai mancing lah. Okey, sekarang ni jom kita tengok serba sedikit lah tentang kita punya reel ni. Jadi reel ni adalah bentuk low profile dan dia diciptakan memang khas untuk kegunaan heavy lah. Seperti mana Zillion, yang mana Zillion dia akan ada caption kat dia punya kotak, sama ada dekat dia punya model, iaitu kadang dia akan tulis HD, iaitu heavy duty, ataupun TWHD. Jadi kat situ dia ada mention HD, tu bermaksud kita boleh gunakan dia untuk kegunaan game-game yang agak heavy. Untuk Z2020 ni memang dia diciptakan untuk kita menggunakan lure-lure yang berat. Semua juga seperti Z2020 ni, dan design dia pun memang agak sedikit besar lah kalau kita bandingkan dengan reel-reel Daiwa yang lain. Sebagai contoh aku tunjukkan, ini adalah model lama juga, Daiwa SV 103HL. Kalau kita comparekan saiz dia, agak besar sedikit lah. Model Z ni agak sedikit besar. Ok, model Z2020 ni dia tidak didatangkan dengan T-Wing, tapi kalau kita tengok seimbas lalu nampak seperti macam ada T-Wing kan, kat depan ni. Kalau kita tengok sekali lalu seolah-olah macam T-Wing, tapi sebenarnya dia bukan T-Wing. Dia menggunakan lebih kurang macam tapered level winder lah, yang mana dia berbentuk seperti macam, kalau Shimano dia buat bentuk macam cone kan. Ini pun lebih kurang hampir sama seperti bentuk cone, tapi dia agak sedikit petak. Kalau hampa dapat tengok kat situ, dia agak sedikit petak. Jadi dia bentuk yang seperti tapered ataupun cone shape ni, dia membantulah. Dia membantu untuk mengurangkan rintangan pada kita punya mainline. Jadi apabila rintangan pada mainline kita kurang, maka kita boleh cast dengan baik, sebab resisten pada kita punya mainline tu dia tidaklah terlalu ditekankan sangat oleh kita punya level wind. Dan kalau kita tengok dia punya winding dia, pergerakan kita punya level wind tu agak cepat. Bila pergerakan level wind agak cepat, sebenarnya kita punya tali akan lebih cross apabila kita membuat karawan. Jadi bila lebih cross ni, dia membantu untuk mengurangkan tali terbenam ke dalam kita punya spool. Selalunya akan ada masalah yang mana apabila kita strike kasar. Jadi apabila kita melawan semasa kita tengah strike, ia akan menyebabkan kita punya mainline terbenam sedikit masuk ke dalam kita punya spool. Jadi apabila kita buat cast semula selepas kita strike itulah, selepas kita strike tu, cast kita tu agak sedikit terganggu sebab kita punya mainline sudah terbenam ke dalam kita punya spool. Kita cerita pula pasal dia punya design. Okey, dia punya design dia memang bagi aku agak sedikit besar dan agak sedikit berat lah. Kalau dikomparekan dengan reel heavy yang lain seperti Zillion, dia mempunyai berat lebih kurang dalam 220 something sahaja, manakala yang ni dia berat dia agak sedikit tinggi, iaitu 265 lah. Kita ikut nilai timbangan kita 265. Tapi dia punya design agak sedikit besar, dan untuk memudahkan lagi lah kita palming kita punya reel. Jadi apabila kita pegang tu, so ibu jari kita boleh letakkan dengan sepenuhnya lah dekat bahagian atas ni. So kita boleh grip well lah dengan baik. Kita boleh grip dengan baik reel kita semasa kita nak buat cast ataupun semasa kita tengah strike. Star drag dia, untuk dia punya star drag, untuk dia punya spool tension knob, dengan dia punya
dial dekat luar ni semuanya dia berkelip lah. Dia berkelip. So bunyi dia memang aku rasa sedap, agak nyaring. So yang ni pun sama juga, dia punya squeezation knob dan juga dia punya dial. Dia punya dial. Tapi yang apa yang baiknya untuk reel ni adalah dia didatangkan juga dengan drag clicker. Walaupun drag clicker dia tidaklah terlampau kuat seperti macam SVTW punya drag clicker, tapi dia masih lagi mampulah untuk memberi kita dramatik punya moment lah semasa kita tengah strike ikan. Bercerita pula tentang breaking ZEC 2020 ni, ia didatangkan dengan MagForce 3D, yang mana kita boleh membuat adjustment lah pada kita punya braking, yang mana kita boleh menggunakan maximum brake. So kita just switch kepada maximum brake dan all round dan juga long cast. Jadi dia memberi 3 mode kepada kita, 3 mode kepada kita untuk memudahkan lagi lah kita menyesuaikan diri dengan kita punya braking. Okay, lepas kita dah sembang pasal brake apa semua kan, so jadi aku nak tengok berapa berat dia punya spool. Sebab dia macam untuk Daiwa Z2020 ni, dia ciptakan spool katanya lah, daripada Daiwa dia ciptakan spool yang agak ringan jugalah. Dia menggunakan Duralumin seperti mana ni. Okey, jadi cara nak buka dia adalah dekat depan ni kita ada close dan open. So kita akan buka dia punya skru ni, dan baru kita boleh tarik keluar dia punya cover. So apabila kita tarik keluar dia punya cover, so cover dia adalah graphite, dan kat sini dia akan tulis kat situ MagForce 3D lah. So jadi kita tak boleh buka lagi kita punya spool, so kita kena tarik keluar dia punya brake dahulu. So ini adalah sama seperti mana model Daiwa yang sebelum ni Okay, so kita slide dia turun dan kita cabut dia keluar lah. So ini adalah kita punya braking system. Jadi kita ceritakan sikit braking system macam tadi, yang apabila kita dial pada longkas, kita akan lihat dia punya magnet dia akan bergerak ke bawah sedikit. So apabila kita masuk all around, so dia akan agak sedikit terkeluar, so akan memberikan lebih sedikit dia punya magnetic force pada kita punya inductor. Kalau kita switch pada maximum brake, so dia akan lebih lagi terkeluar daripada dia punya lingkaran ni lah. Jadi apabila maksimum kita menggunakan max brake, jadi dia akan keluar, so akan memberi lebih reaksi lah pada kita punya inductor pada spool. Jadi dekat spool ni, okay, jadi sebelum kita timbang ni, so kita akan tengok dia ada nyatakan real 4. Okay, untuk Daiwa yang menggunakan yang ada real 4, so real 4 ni adalah macam satu stamp guarantee lah, dicop oleh Daiwa lah apabila ada real 4 pada model-model tertentu. Untuk model depth yang lama, dekat kotak ni dia ada tulis simbol lah R4 ada simbol R4 untuk model Z2020 yang lama. Itu bermakna real tu telah pun mendapat guarantee stamp daripada Daiwa, yang mana real 4 tu ada 4 kategori lah. Yang pertama adalah performance, dan yang kedua adalah smoothness, yang ketiga adalah sensitivity, dan yang keempat adalah longevity. Timbang dahulu kita punya berat spool. Okey, untuk spool ni berserta sekali dengan bearing dan juga dia punya inductor adalah 17.7 gram. Jadi nak kata terlalu ringan tu tidak, terlalu berat pun tidak. Jadi dia macam berada di tengah-tengah. Bagi aku normal lah berat spool begini untuk untuk reel yang memang khas untuk heavy game. Kalau kita tengok dekat sini juga, dekat sini bahagian kita punya dekat bahagian kita punya pinion gear, so kita akan lihat kat sini dia ada buat design lebih ke depan sedikit lah. Dia punya cover dekat sini kan, kalau kita tengok kat sini, nampak dia agak sedikit ke depan. Jadi bila ke depan ni dia membantu untuk mengurangkan kemasukan air pada kita punya bahagian
bahagian kita punya pinion gear. Bahagian kita punya pinion gear dia ada bearing dan dia ada shaft dekat situ. Dan dia juga menjadi salah satu kawasan di mana kawasan yang mudah untuk dimasuki air. Jadi apabila design dia agak sedikit tinggi macam agak sedikit tinggi macam ni. Jadi apabila kita basuh diri kita dalam keadaan spool macam ni. Okey, dalam keadaan spool macam ni, makanya air yang masuk melalui celah-celah spool ni dia tidak akan masuk ke dalam bahagian kita punya pinion. Di samping tu dia mampu untuk memanjangkan jangka hayat kita punya reel. Untuk kita nak membuktikan lah sejauh mana reel 4 punya guarantee stamp daripada Daiwa ni ada. Jadi aku buatkan aku punya test sendirilah. Try lah gunakan pairing rod dan juga mainline yang bersesuaian berserta dengan dua yang aku pakai. Okey, rod yang aku pakai untuk test untuk game yang heavy ni, so aku pakai Upro Kaiju. Upro Kaiju. So dia punya mainline dia adalah 15 hingga 30 LB. Jadi aku muatkan 20 pound tali. Jadi agak dalam within kita punya rod punya spec. Dan juga aku gunakan gewang. Sebelum ni aku gunakan jig. Tapi ada penonton yang membuat suggestion kepada aku. Dia orang minta aku gunakan gewang lah supaya lebih bersesuaian dengan apabila kita casting. Jadi berat lure yang aku gunakan adalah 28 gram. Okey, 28 gram. Jadi jom kita tengok berapa jauh kita boleh cast dengan menggunakan set yang aku gunakan ni. Iaitu rod yang aku gunakan adalah 7 kaki. Berat lure 28 gram. Mainline aku gunakan 20 LB. Jadi jom kita tengok dulu performance daripada Daiwa Z2020. Jadi aku gunakan pada mulanya aku akan gunakan maximum brake lah, maximum brake dan number 2 dan maximum brake. Agak sedikit berangin tapi berangin daripada kiri ke kanan, daripada kanan ke kiri lah. Sekarang kita nak test untuk balingan santai. Kita tengok berapa jauh dia boleh pergi. So aku just swing dalam keadaan yang bersahajalah yang selalu kita gunakan untuk mancing. So jadi kita try tengok. Okey. Dengan maximum brake maximum brake, balingan santai. Jadi jom kita tengok. Okey, untuk balingan santai kita dapat 34 meter. Agak terkejut juga, agak jauh, 34 meter. Jadi kita switch pergi dekat all around dulu. Okey, dekat all around. Jadi kita tengok balingan santai Kita tengok balingan santai all around pula. Okey, balingan santai dalam mode all around. So dekat all around aku dapat 40 meter balingan santai, 40 meter. Sekarang kita tengok mode untuk longkas pula, longkas. So kita try buat balingan santai, kita tengok berapa jauh dia boleh pergi. Dah tersasar daripada sasaran. Okey. Okey, so untuk longkas aku dapat 46.5. Jadi memang dia punya braking dia agak bagus lah. Okey, kali ni kita try buat balingan yang betul-betul kuat lah. Kita try buat balingan yang betul-betul kuat. Okey. So balingan ni aku dapat 54 meter.
So 45 berapa kita. So jom kita try sekali lagi. Dia punya braking bagus juga. Dia punya pergi dia memang senyap je. So kita try sekali lagi. Okay, so kali ni aku dapat 61 meter. So memang jauh lah ni. Memang jauh sungguh ni. 61 meter. Okay, tadi aku membuat balingan daripada side cast. So sekarang ni aku nak buat overhead cast. So kita tengok berapa jarak dia boleh pergi. Kita tengok overhead cast. Okay. Overhead cast aku dapat 60. Memang jauh lah. Untuk overhead cast aku dapat 60. So kita try sekali lagi overhead cast. Memang dahsyat. So 63 meter guys. 63 meter. So memang jauh gila-gila dah ni. Baiklah kawan-kawan semua. Okey. Dapat lihat kan dia punya performance menggunakan Daiwa Z2020 ni. Bagi aku pun agak sedikit teruja juga apabila cast yang terjauh aku boleh mencecah lebih daripada 60 meter. Jadi dia punya performance dia untuk reel ni, untuk cast bagi aku sangat-sangat baik. Ternyatalah bagi aku apabila aku try menggunakan reel ni, yang pertama sekali apabila aku cast, aku rasa dia adalah sangat senyap. Lontaran lure tu keluar daripada kita punya spool dengan sangat baik, sangat lancar dan juga mampu memberi kita jarak cast yang baik. Yang akhir sekali aku nak menceritakan tentang dia punya pro and con setiap reel. Jadi sudah itu setiap reel ni tak kira lah daripada jenis apa jenama sekalipun, mesti akan ada sedikit kekurangan dan ada juga kelebihan kepada sesuatu reel tu. Okey, lah ni kita cerita pasal dia punya kekurangan dia dululah. Okey, kekurangan yang pertama bagi aku dia adalah reel yang agak berat. Reel yang agak berat. Sebab kalau kebanyakan kita angler selalu menggunakan reel lebih kurang kalau 220 lebih kurang macam tu. Jadi reel ni adalah 270 gram, jadi dia agak sedikit berat. Seterusnya, kekurangan yang seterusnya adalah dia tidak mempunyai T-wing. Dia tidak mempunyai T-wing. Kadang-kadang normal bagi setiap jenama lain yang tak ada T-wing, tapi macam Daiwa ni dia punya strength dia tu, dia punya apa yang tertarik sangat tu adalah T-wing dia. Jadi ramai orang agak bertanyakan jugalah kenapa tidak ada T-wing. Ya, mungkin Z2020 yang seterusnya mungkin akan diadakan T-wing bagi model yang akan datang lah, berkemungkinan sajalah. Yang ketiganya, kekurangan dia bagi aku adalah dia punya tambah. Terlalu plastik sangat. Kalau dia buat agak sedikit nampak tough seperti mana design dia punya body ni, bagi aku dia memang cun lah. Bagi aku itulah tiga kekurangan pada reel Daiwa Z2020 ni. Okey, mari kita cerita pula apa kelebihan pada kita punya Z2020 ni. Okey, yang pertama sekali apabila kita tengok reel ni. Okey, apabila kita tengok reel ni, aku yakin mesti 90% akan katakan reel ni memang design dia lawa. Yang keduanya, apa yang pro-nya adalah kita palming kita ni sedap. Walaupun reel ni berat, tapi kita punya palming tu, kita memegang reel ni, aku rasa dia rasa lebih sedap untuk dipegang. Mungkin kerana lebih banyak permukaan jari aku boleh cover
kita punya reel dan boleh pegang walaupun macam kita karau ni, dia tidak mengganggu kita punya pergerakan level wind. Jadi aku rasa dia punya palming dia tu memang nice lah, memang sedap. Dan yang ketiganya lah, reel ni dia didatangkan dengan drag clicker. Itu drag clicker ni sekarang ni memang agak menjadi macam trending lah. Aku tengok seller-seller online yang menjual drag clicker untuk model-model yang tak ada drag clicker kan, dan jualannya juga aku rasa macam laris. Jadi itu adalah salah satu daya tarikan lah pada pemancing-pemancing yang mana diorang minat untuk merasakan kan, bila ada, bagi aku bila ada drag clicker ni, dia nampak apabila kita mancing, kita strike, kita rasa lebih dramatik dan kita rasa teruja apabila drag kita tu boleh berbunyi kan. Itu membuatkan kita rasa lebih teracun lah. Bukan kita saja teracun, member sebelah kita pun boleh teracun juga. Okey, yang keempatnya, kelebihan untuk reel ni, ia menggunakan MagForce 3D braking system. Bagi aku MagForce 3D braking system ni adalah braking system yang mungkin yang agak advance lah untuk Daiwa. Walaupun dia bukanlah baru dicipta, walaupun dah ada lama dah MagForce 3D ni, tapi bagi aku ia menjadi satu kelebihan khas untuk Daiwa. Tidak semua model Daiwa menggunakan MagForce 3D. Tidak semua model Daiwa menggunakan T-Wing. Jadi Daiwa dia telah buat satu speciality untuk setiap reel tertentu. Itu sajalah. Sekian kot saja pada aku. Jangan lupa untuk subscribe channel aku, support aku, join Facebook group aku. Kalau nak hantar servis reel kepada aku, just PM saja aku, nanti aku akan reply lah kepada hampa. Terus je PM aku. Kalau jauh aku terima saja, kalau nak post ke apa ke. Kalau dekat kita boleh jumpa-jumpa. Kalau dalam Penang ni insyaAllah kalau kita arrange masa dengan baik, berkemungkinan kita boleh jumpa dekat mana-mana. Sebab dekat seberang pun kadang-kadang aku pergi, dekat area Batu Kawan pun aku ada pergi, dan juga dalam pulau ni pun ada juga aku pergi. Jadi kat mana-mana saja kalau berdekatan tu kita boleh berjumpa lah. Okey, terima kasih banyak-banyak lah kerana menonton. Semoga aku cuba untuk memberikan hampa info yang baik lah berkenaan dengan reel ni. Jadi sekiranya ada soalan, ada penambahbaikan atau ada kekurangan dalam video aku, dialu-alukan sangat untuk hampa komen dekat bawah. Berilah aku idea, beri aku idea bagaimana aku nak memperkembangkan lagi cara penyampaian yang baik untuk menambahkan lagi lah ilmu-ilmu berkenaan dengan reel dan juga cara-cara kita nak memancing. Okey, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.